70.2% rakyat Malaysia lengkap suntikan vaksin COVID-19 sehingga Isnin. Angka itu membabitkan seramai 22,934,377 individu. BN akan bincang mengenai calon hadapi PRN Melaka ke-15 hari ini dalam satu perjumpaan dengan pengerusi BN yang juga Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi. Strategi dan gerak kerja jentera parti untuk berdepan PRN Melaka 20 November ini turut akan dibincangkan. Sebanyak 145 kawasan di Sepang dan 11 lagi di Kuala Langat alami gangguan bekalan air tidak berjadual susulan insiden paip pecah di Simpang 3 LBJ, Jalan V48, Kampung Cincang, Selat Tinggi, Sepang. Air Selangor bertindak menutup bekalan air sejak 9 malam Isnin bagi memastikan kerja pembaikan berjalan lancar. Laporan penuh di saluran 101 dan astroawani.com.